Okay. Walladzina hajaru wa akhriju min diyarihim wa udu fi sabili wa qatalu wa qutilu. Walladzina dah hajaru dah wa akhriju dah. Lepas tu min diyarihim. Min. Walladzina hajaru, barang siapa maka falladzina hajaru, apa terjemahannya? Walladzina hajaru, maka orang yang berhijrah. Hajaru fi'il daripada hijrah. Wa akhriju, yang diusir. Ukhriju majhul ya. Dimulai dengan min, diusir dari mana? Wa ukhriju min diyarihim. Min yaitu apa? Min haraf jar. Haraf jar. Haraf jar min. Harfu jar. Harfu jar. Diyarihim. Diyar adalah diyarihim. Diyar isim majrur. Karena dia datang selepas min, maka menjadi ismun majrurun. Dia tu jamak ke Ustaz? Ya, alif dia. Al-kasratu. Tandanya mana al-kasratu? Ri. Dia ri. Dia adalah jamak. Di sini diartikan kampung halamannya. Kampung halamannya. Jadi kampung-kampung ya. Diyar. Jamak daripada apa? Apa mufradnya? Darun. Darun. Kalau kita biasa sebut darul. Darul itu berarti ada menjadi apa? Mudhaf ilaih, rangkai kata darun naim, darul aman atau. Tapi kalau dituliskan bukan dar, tapi darul. Dia naik ke apa nama? Tambah ul tuh. Dia kalau dalam bahasa Arabnya darun. Ya, kalau satu diyar. Diyarnya adalah jamaknya. Tapi kita dah terbiasa menggunakan istilah darul ya, darun naim atau darul ihsan. Berasal daripada kata darun, jamaknya diyarun. Diyari isim majrur daripada apa? Jamak taksir. Jamak taksir. Tandanya kasrah di sini ya. Ya. Hum. Diyar bertemu dengan hum. Tapi di sini him menjadi karena majrur. Him. Hum boleh menjadi him kalau dia datang selepas isim majrur. Him. Domirun mabniyun ala sukuni alas sukuni. Suku fi mahalli jar
mahal jarin jarin mudhafun mudhafun ilaihi nah ini hum yang menjadi him dia di sini karena datang selepas huruf jar dengan isim majrur maka ketika menjadi him min diarihim. Ada juga bacaan yang Al-Qur'an yang lain min dia rihum ada hum dibaca hum juga ada kembali ke asalnya. Dalam qiraat bacaan Al-Qur'an yang lain yang 7 itu dia ada yang juga yang benar min diari hum, bahkan dipanjangkan humu, itu ada. Tapi kalau kita bacaan kita sama min diarihim. Him adalah domir mabni, ya, domir yang tetap, domir yang kekal. Apa kekal dalam apa? Baris ujungnya ala sukun, di baris ujungnya mim, him atau hum. Dan juga hum boleh juga menjadi mudhafun ilaih bila fi mahallil jar, bila dalam kedudukan jar baris bawah, maka dia menjadi mudhafun ilaih. Bila mana ada mudhafun ilaih maka sebelumnya adalah apa? Mudhaf. Mana mudhafnya? dia diarun. Itu adalah mudhafnya rangkai kata pertama. Kalau tak ada min, kalau tak ada min dia ruhum. dia ruhum. Kalau tak ada min dia ruhum. Ya, itu barisnya ikut. Atau dia rohum. Tuh. Jadi kalau isim itu majur, maka domir yang datang selepasnya, terutama hum ya, dia boleh bertukar menjadi him. Oke, boleh? Makku, Pan Zakiah, Pan Mariamah. Alhamdulillah. Yang Ustaz, Ya. yang mabninya mim mati tu ya? Mim mati. Betul. Mabni atau i'rab nih dia lebih kepada huruf-huruf terakhir, huruf-huruf yang last dalam setiap ayat atau setiap perkataan. Jadi di sini boleh saya kata him tu maknanya kepunyaan kepada kampung tu ya? Ya, boleh juga. Mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih. Rangkai kata. Rangkai kata. Rumah mereka. Rumah mereka. Kampung mereka, kampung halaman mereka. Kampung halaman. Kampung halaman. Jadi perkataan dia rihim kita boleh kupas dia dengan dua cara lah. Satu sebab mudhaf ilaih, satu lagi sebab haraf jar. Gitu. Betul. Ada dua kedudukan pada diarihim nih. Yang pertama diar itu adalah isim majrur karena datang selepas harf jar. Diar bila bertemu dengan hum maka hum adalah domir. Maka karena ada dua isim, diar isim, hum juga isim domir, maka boleh kita jadikan sebagai mudhaf dan mudhafun ilaih, rangkai kata.
Okey. Okey ya. Alhamdulillah Puan siapa yang baru masuk nih? Faridah. Puan Faridah. Boleh dengar Puan Faridah? Okey, tak apa, kita sambung dulu. Kita sambung dulu. Wa'udu min diyarihim ukhriju min diyarihim ukhriju min diyarihim wa'udu waw harf. Nah, di sini terpotong. Kita sambung ke page selanjutnya. Nah, ni. Okey, dah nampak? Wa'udu. Apa wa'udu artinya? Mereka disakiti. Mereka Mereka disakiti. Ya, betul. Mereka disakiti. Wa'udu. Yang diusir dari kampung halaman. Wa'udu. Dan mereka yang disakiti. Waw adalah ataf. Harfu atfin. Maaf Ustaz, jadi mic ada masalah. Oh, okey, tak apa, boleh. Boleh dengar? Jelas. Okey, wa'udu. Kita dah sampai wa'udu. Wa'udu adalah fi'il madhi. Fi'lun madin mabniyun. Fi'il madhi yang mabni. Madin mabniyun. Ustaz, Lil majhul. Ustaz fi'il madhi dia tak boleh dia memang mabni kan, dia bukan mu'rab. Bukan. Fi'il madhi. Madhi mabni. Mudhari mu'rab. Wa'udu fi'lun madin mabniyun. Dia mabni. Ujungnya mabni. Tidak boleh bertukar. Lil majhul. Tetapi mabni saja tak cukup di sini. Dia mesti ada uzu. Dimulai dengan u. Maka dia adalah majhul. Madi tu Ustaz, dia mabni. Mabni tu maksudnya baris akhir dia tetap juga baris atas kan? Ya. Di sini apa mabninya apa? Ala dhammi. Mabniun ala dhammi. Dia mabni di atas baris depan. Mana baris depannya? Zu. Kenapa tak disebut waw dan alif tu? Waw dan alif adalah tanda kepada jamak. Fi'il majhul mabniun ala dhammi. Saya tuliskan dulu, siapkan dulu. Mabniun mabniun ala dhammi. Udu.
Oke. Wawul jamaah itu mana waw dan alif yang ada tuh? Wawul jamaati. Mana wawul jamaah? Udu. Domirun mabniun ala sukun. Dia domirun. Domir juga. Ala sukuni. Sukuni Ala sukun. mahalli Fi mahalli raf'in. mahalli. Oke. Wawul jamaah domirun mabniun ala sukun fi mahalli raf'in naibu fa'ilin. Udu. Waw dan alif tuh ya yang diakhiri dengan baris sukun. Fi mahalli raf'in naibul fa'il. Dia kalau boleh berbaris rafa dalam kedudukan baris rafa, maka dia menjadi naib fa'il. Oke, ada soalan? Macam mana saya nak faham yang ini menunjukkan ramai, menunjukkan jamak sebab ada waw alif. Waw alif, wawul jamaah. Waw alif itu dinamakan wawul jamaah. Waw untuk jamaah lah, untuk semua orang. Ya. Nah, tandanya berarti dia bukan seorang je. Okey, satu lagi saya nak tanya, boleh tak saya faham macam ni? Bila saya jumpa perkataan tu, bila tak ada tanda isim bermakna dia tu apa? Verb lah. Fi'il lah macam tu. Ya, Boleh? betul, boleh juga. Nah, itu secara basic macam tu. Kita kena faham mana dulu, mana fi'il, mana isim. Sebab saya nak kena faham macam tu. Boleh, tak apa. Sebab kita tak tahu ni vocabulary. Kurang vocabulary. So tengok tanda je lah. Kalau tak ada tanda isim Maka maknanya kalau nak senang tengok CV tu, tanda apa nama? Domir. Domir. Dalam CV itu ada domir, tanda-tanda domir. Mulai daripada huwa, huma, hum sampailah ke bawah ana, nahnu. Itu kan ada. Itu bolehlah ditengok sikit-sikit, kita sambil buka Quran, tengok CV itu, coba kita cari mana satu yang dimaksud dalam domir tersebut, domir muttasil. Terutama yang domir muttasil ya. Kalau domir munfasil nampak jelas. Kalau kita nak tahu kata dasar dia apa? Kalau kata dasarnya waw adalah atof tadi. Atas tak payah. Uzu. Azah. Udu majhul. Maka kalau kita tahu majhul, berarti
baris depannya itu kena tukar. Azza. Ada. Azza. Apa Tapi untuk ni? ni Azza. Aza yu'di. Aza yu'di. Azza yu'zi. Kalau azza wa uzu tu jadi sifir 2. Uzi. Bukan. Mana? Sifir. Sifir. Wa uzu. Sifir 2. Sifir 2. Aza yu'di. Kalau madi. Yu'di. Ada ada yu'di. Ada. Ini ada huruf Ilat. ilat lah ni. Yang jadi Dua susah. huruf ilat. Ada yu'di. Okeylah Ustaz. Huruf ilat ni apa mak aku kata sifir 2. Sifir 2 apa? Sifir 2 af'ala. Azza. Af'ala yuf'ilu. Ada yu'di. Ada yu'di dia lebih kepada sifir 1. Satu apa? Satu. Fa'ala yuf'ilu. Fa'ala yuf'ilu sifir apa tu? Fa'ala. Oh ya. Fa'ala yaf'ilu. Fa'ala yaf'ilu. Fa'ala yaf'ilu. Fa'ala B. yaf'ilu. Satu B. Satu B. Satu B aku. Fa'ala yaf'ilu. Ada yu'zi. Ada ya. Kalau ada itu berarti ya itu kan alif maksurah. Kalau kita sebutkan ada ya. Ada yu'di. Ada ya yu'di yu. Jadi kita nak ubah daripada fi'il madi. Macam mana wow tu ada kat situ tu? Uzu. Wa uzu. Di sini kerana dia adalah jamak, maka bila jamak maka akan panjang. Kalau macam ni berarti dia ada. Ada berarti ada yu'di. Azza Yu'di. Itu. Ada yu'di. Panjang ya. Ada yu'di. Panjang, maka bila u maka ada waw. Itu. Ya, bukan serta-merta datang tanpa ada sebab. U itu adalah tanda untuk panjangnya. Apa madinya? Ada yu'di. Af'ala yuf'ilu. Betul sifir 2 tadi. Yang sifir kalau asalnya 3 sifir 1 maka 1 B. Kalau dia menjadi sifir 2 maka menjadi ada yu'di. Af'ala yuf'ilu. Sebab daripada fi'il madi tu kita nak tukar kepada fi'il mudhari'. Bila ada huruf ilah dia macam susah susah memang. Ada yu'di. Jadi ini contoh sifir yang ada 2 huruf ilat dalam satu perkataan tu, maka susah itu untuk mengubah daripada asalnya itu. Nanti boleh saya tambahkan nanti. Kalau macam ni kan susah nak tulis tu, mungkin kurang faham tu sebab tak ada tulis kita yang kena tulis, maka kita susah untuk buat tu.
Nota-nota tuh. Ada, yuk di. Boleh Pak aku? Puan Mariamah? Boleh. Kita kena refer pada ni. Saya refer pada jadual yang Kita jumpa lain kali pula. ganti nama ketiga, ganti nama kedua. Jadi bila waw alif ujung dia refer pada whom, mereka. Jadi saya ingat cara macam itu je senang. Jadi kita tahu waw Ya. jamaah. Jadi refer pada mereka, whom. Jadi pasal ujung dia waw alif. Waw alif, ya. Itu untuk kaedah mengetahui apa nama sama ada domir dia apa. jamak. Ya. Jamak kita. Tapi kalau yang tadi di soal ditanyakan makku tuh, apa asal daripada apa fi'il nih asalnya. Yang ini kan dia udah menjadi jamak. Kalau mufradnya apa? Fi'il madhi yang mufrad satu. Huwanya apa? Huwa. Macam mana dia convert pada whom? Dia convert lepas tu menjadi apa? Ada. Ada itu. Sifil. Huwa ya, huwa yang huwa. Kalau huma menjadi ada panjang. Itu yang membedakan tuh. Sebab apa jadual tasrif tu kan yang 12 sifir tu, tasrif tu dia tak tunjuk huruf ilah kan, tak ada. Ya, dalam contoh mesti yang dalam kitab-kitab manapun jarang yang ditunjukkan contoh huruf ilat. Dia apa nama sifir itu selalu kepada basic fa'ala. Fa'ala saja, tak ada ilah. Ada kitab yang mencantumkan majoriti macam mana kaedah secara keseluruhan ya. Untuk bertukar daripada harap ilat kepada apa yang ada harap ilatnya daripada madi mudhari'nya ada. Istilah atas rifiyah tu ada tu. Itu untuk kaedah saja, tapi bukan semua perkataan ada. Contoh-contohnya saja yang mendekati dan yang ada nih. Ada itu. Contoh yang lain apa perkataan yang sama ada haraf ilat di depan di akhir gitu. Yang saya fahamnya alif tu adalah sebagai mat asli kan, tapi dia juga jadi huruf ilah. Betul. Haruf ilah dengan mat asli atau di situ dikatakan adalah domir yang mustatir ana ya. Kalau ada ya yang pertama tuh. Tapi alif juga memain peranan sebagai huruf ilah. Huruf ilat. Huruf ilat dia dalam konteks bahasa Arab ya nahwu syaraf. Kalau dalam ilmu tajwid maka menjadi haraf mad. Ya. Oh dalam saraf ada. Ada. Nahwu syaraf disebut haraf ilat. Tapi kalau dalam tajwid disebut haraf mad. Ya. Kita tak sebut alif dah sekarang kan, kita sebut hamzah kan. Hamzah. Sebab hamzah kan ada alif Ustaz? Ada baris. Hamzah kan alif yang huruf ilat tu. Haruf ilat. Haruf ilat tu akan kekal menjadi alif. Kalau hamzah alif. dia dinamakan apa? Huruf yang dah berbunyi. Sekarang wa tu. Dalam nahwu syaraf kita akan sebut alif saja. Hamzah tu bila dia dalam tajwid. Hamzah wasol itu. Biasanya macam tu. Lebih kurang. Kita kan dari belajar hari itu sebelum ni tak pernah jumpa kan penulis ni menulis hamzah. Jarang lah itu ya, tak jumpa. Karena istilah tersebut biasa tidak digunakan dalam pelajaran i'rab. Tapi yang ini wa uzu
tu hamzah. Ya. Sebab ada hamzah di atas alih. Sebab kalau ada bunyi Ustaz kata hamzah kan. Kalau Betul, tak ada bunyi baru alif kan. Alif. Okay. Okay. Wa'udu dan mereka disiksa. Udu itu artinya siksa. Udu itu artinya sakiti. Disakiti. Sakiti macam mana? Fi sabilillah. Fi sabili. Di jalanku. Macam orang Palestin tu. Fi sabili fi harfu jarrin. Sabili ismun majrur. Isim majrur yaitu sabili. Di sini ada ya panjang. Apa ya itu adalah domirnya. Al-ya'u domirun mabniyun ala sukun. Domir yang mabninya apa? Sukun. Mabni itu biasa kalau domir sukun itu lah. Mana? Ya. Ya. Ya itu adalah Oh domir. ya tu. Ya tu. Al-ya'u domirun mabniun ala sukun fi mahalli jar mudhafun ilaih. Tak sukun tu alia, ya tu ada alif. Alif tu ke sukunnya? Mana? Aku macam mana? Alia tu ya tu ya alif. Alif tu sukun atau alif tu? Ya. Yang dikatakan ala sukuni tu. Sukun tu di sini tak nampak di sini. Tak nampak. Alif tu lah. Tak nampak. Tu tak kira. Tak. Ya tu lain. Alia, iya tu ya alif. Alif tu atas alif tu ada sukun. Tak ada sukun, tapi barisnya tak ada, tapi tetap disebut mati. Tak sukun. Mati. Mati kan baris mati kan, baris sukun kan. Kalau kita nak letakkan macam ni boleh juga fi sabili. Ada bulatan tanda mati di atas ya boleh. Tapi dalam penulisan tak semestinya ditulis. Itulah. Itu maka kita kena tahu penulisan ya berbaris ya di akhir terutama ya. Itu boleh ada atau boleh tak ada. Tapi masih makna dia aku. Ya, masih di mana dia aku. Fi sabili. Ya ni tak ada titik kenapa Ustaz? Yang mana? Sabili. Ya tu tak ada titik kenapa? Okey. Ya tu tak ada titik. Tanda dia apa? Dia adalah domir. Ya, salah satu tanda domir. Coba tengok domir saya, anak yang paling bawah tu. Ada dua tanda. Ada tanda yang ya saja tak ada titik, ada yang tanda ada titik. Maka boleh dua-dua. Kenapa? Ya memang kaedahnya macam tu. Tapi di kitabnya ada kan yang kita tengok sama-sama ni ada. Jadi boleh mana-mana.
Hmm. Tengok ping A tu Ping A. Ping A. Tengok jadual Ya, ping A. Ya, sebiji ada titik, yang satu lagi tu Ping A. Ya, ada titik atau tak ada titik sama saja. ada Jadual ping A makku. ping A bawah sekali Ana tu mutasil dia ya ada titik atau nun ya ada titik. Jumpa macam ini tentu ada domain aku di dalamnya. Kan? Kalau jumpa macam ya, no ya, mesti ada domain aku. Ni apa? Apa diagram A? Diagram pink A lah makku. Betul lah. Ana Ping ah, A. ping A. Betul. Ya titik. Ana ya ada titik. Atau no ya ada titik. Sebab saya confuse dengan apa tu alif maksurah. Alif maksurah. Oh, Ya, alif maksurah. memang ya tak ada titik kan? Ya. Betul. Alif maksurah apa bezanya? Alif maksurah dia akan datang selepas berbaris atas. Oh. Itu yang disebut alif maksurah. Alif kan asalnya alif, tetapi dia berbentuk iya. Maka baris dia sebelumnya adalah baris atas. Di sini barisnya bawah. Kalau baris bawah mesti banyak lagi lah kena belajar. Tak boleh berhenti lah kelas. Sebab tu dulu saya minta yang kata huruf ilat tu kita kena ulang kaji yang dah hari tu kita buat kan. Betul. Kena ulang kaji Kita huruf ilat. lupa ni. Dah senja-senja ni lupa. Ya, itu. Jadi itulah yang membezakan. Di sini ada titik, di tempat lain ada titik. Tempat lain tak ada titik, tapi sama-sama ya. Apa yang membezakan dengan alif maksurah dengan ya domir? Bezanya adalah baris. Kalau alif maksurah bunyi saja dah lain, maka bunyinya baris atas sebelumnya. Baris atas sebelumnya. Itu yang membezakan tu. Ya Allah. Semua nak berhenti kelas, tak boleh berhenti lah dapatnya. Betul-betul. Itu belajar tajwid pula. Sebelum nak dapat minggu degree depan pun tak habis ni. 195 ni panjang ni. Okey, kita siapkan dulu. Okey, kita sambung. Apa dulu? Okey, kita sambung ya. Waqatilu wa harfu atfin. Waqatalu kan? Waqatalu. Harfu atfin. Puan Zakia bunyi apa tu? Apa nama? Mainan tidak. Waqatalu
Tutup saja, tutup suara. Apa artinya waqatalu? Dan mereka Dan yang mereka membunuh. yang Membunuh. berperang, Dan mereka membunuh. berperang. Membunuh dalam artian di sini berperang. Waqatalu. Dan mereka berperang. Fi'lu madin mabniyun ala dhammi. Mereka berperang ya. Dhammi. Dhammah ya, dhammi itu dhammah. Ustaz, mak Qatalu. ku cadang. Dhammi. Ustaz, mak ku cadangkan Ustaz tulis dulu baris-baris tu semua sampai ke kita ni baru Ustaz baca. Sebab mengambil masa Ustaz panjang kan bila nak menulis tu Okey, kan. boleh tak apa nanti saya Boleh kan? Tentu kan? tuliskan dulu. Tapi bila datang sini Ustaz baca, kita tengok. Okey. Boleh, Ah. boleh. Macam mana mak aku? Macam mana mak aku? Mak aku kata Ustaz tulis dulu siap-siap merah mak baris-baris tu. Betul. Bila sampai tempat kita nanti, bila Ustaz nak ni, Ustaz baca. Kita pun tengoklah dah siap tulisan Ustaz tu. Sebab lambat kan Ustaz nak menulis fa'ulu tu kan. Masa tu. Ambil masa Tapi panjang. kita pun kena tulis baris tu kat kitab kita juga. Tak apa, boleh nanti saya kita- baca sambil tulislah macam tu. Ustaz baca lah lepas tu. Hmm. Ustaz baca lah lepas tu. Nampak macam lambat sikit kan. Kita tengok. Cuba kita buat macam tu. Boleh Mariam? Tapi kita pun lambat tulis. Kita yang lambat tulis Ustaz cepat. Kita kena Ya. siapkan. Salin balik semua sekali tu. Okey. Nanti Ustaz dah sampai mana terang kita dah baru dia dah buat sampai berapa ayat kita baru nak Ustaz, okey. Salin Belajar lah. bagus. Kita siap-siap sampai habis. Salin sampai habis. Jadi kita tanda je. Okey, tak apa nanti. Jangan ikut mangku lah. Ikut mak pelajar lain. Okey. Saya tulis sikit-sikit, lepas tu sambil itu saya bariskan, kita terangkan juga. Macam ni ya. Qatalu waw tu harfu atfin, qatalu fi'lu madin mabniyun ala dhammi. Fi'il madhi yang mabni baris dia tetap kekal ala dhammi. Dhammi di sini adalah dhammah. Madi dia qatala. Qatala yuqatilu. Qatala artinya berperang. Qatala yuqatilu. Yang jadi qatalu tu sebab jamak. Sebab ada waw, alif atau wawul jamaah. Wawul jamaati dhamirun mabniyun ala sukun. Fi mahalli raf'in fa'ilun ke Ustaz? Ke fa'ilin? Fa'ilun. Fa'ilun. Okey. Wa qatalu harfu atfin, qatalu
fi'lu madin mabniun ala dhammi, wawul jamaah, waw dan alif yang ada itu di ujung qatalu, matnya ya, mat di situ dia adalah domir mabni ala sukun, domir yang kekal atas baris sukun, fi mahalli raf'in, dalam kedudukan dia berbaris atas, dia menjadi fa'il. Berbaris depan ya, raf'in depan, dia menjadi fa'il. Kalau kira sifir, Sifir mana? Fa'ala yufa'ilu. Fa'ala. Sifir 4. Fa'ala. Fa'ala. Gitu. Mati fa'ala. Bila fa tu dia jadi panjang. Panjang. Bila dia jadi panjang, makna dia jadi macam mana? Mereka membunuh atau Maknanya mereka sama-sama membunuh, saling membunuh ke apa? secara bahasa dia berperang ya. Berperang di sini. Sama ada saling, dia saling tu. Saling berperang. Saling. Bila fa tu alif, fa. Tu maknanya mereka sama-sama berdua tu. Ya, asalnya daripada qatala. Qatala itu artinya apa? Membunuh. Qatala membunuh. Membunuh, berarti seorang membunuh. Nah, kalau qatala dah lain maknanya menjadi berperang. Berbunuh-bunuhan. Itulah dia ditambahkan imbuhan alif dari qatalu tu sebab dia dua-dua pihak tu berbunuh-bunuhan. Ya, berlaga itu. Boleh. Okey. Oke, kita sambung. Wa qutilu. Apa wa qutilu? Dan mereka berperang, lepas tu dan mereka dibunuh. Terbunuh. Wa qutilu, dibunuh. Wow, harus masih sama. Qutilu. Fi'lu madin mabniyun
lil majhul. Mabniyun ala dhammi. Wa qutilu harfu atfin fi'lun madin mabniun lil majhul. Dia fi'il madi majhul. Yang bahasa kita biasa gunakan fi'il madi majhul. Qutilu berarti asalnya qatala. Kita tengok qatala yaqtulu. Si fi'il satu apa tuh? Qatala yaqtulu. Satu qatala yaqtulu. Fa'ala yaf'ulu. Fa'ala yaf'ulu. Fa'ala yaf'ulu, maka hujung tuh yang paling hujung 11 12 tuh. Maka ada fi'il madhi majhul, fi'il mudhari majhul. Qatala yaqtulu, fa'ala yaf'ulu, maka ujungnya adalah qutila yuqtalu, fu'ila yuf'alu. Atau maka samakan di situ. Qutila. Qutila berarti artinya dibunuh atau terbunuh. Berarti ada orang yang membunuh dia. Dia buat sendiri. Buat atau bunuh diri tak. Qatala artinya membunuh. Qatala. Berarti orang qatala dia adalah dia yang berbuat. Kalau qutila dia adalah orang yang menjadi apa? Objeknya. Terbunuh, dibunuh itu. Maksudnya dia ada di lah. Di. Tipe berapa tadi Ustaz? Qutilu. Qatala fa'ala yaf'ulu. Fa'ala yaf'ul. Biasalah satu A. Satu E. Fa'ala yaf'ulu. Bila majhul, qutilu. Okey. Wow. Al-jamaah. Oke, ada soalan? Tak ada Ustaz. Alah. Kemudian, wow, al-jamaah. Sambung, boleh lah. Wawul jamaah. Wawul jamaah sama dengan yang sebelum-sebelum nih, yang atas. Dhamirun mabniyun. Wawul jamaah dhamirun. Baca. Dhamirun mabniyun ala sukuni fi mahalli sukuni. raf'in. Naibu. Ini fi mahalli raf'in naibu fa'ilin. Fa'ilin. Lin. Fi mahalli raf'in naibun fa'ilin. Kalau atas tu raf'in fa'ilun. Sekarang naibun fa'ilin.
Dia menjadi naib fa'il. Kalau sebelumnya fa'il, di sini karena dia majhul, naib fa'il. Itu yang berbezanya. Bisa apa? Majhul, dia akan menjadi naib fa'il. Bukan Naibun fa'il. fa'il. Bukan pelaku, tapi dia wakil pelaku. Okay. Ya beza. Kalau raf'in fa'ilun. Kalau naibun fa'ilin. Naibu fa'ilin. Sudahlah tulis Mariamah. Nak baca pula. Naibun fa'ilin. Fa'ilun. Saya salin balik tau Wangku. Bang boleh baca betul kan? Jadi kita susun balik kan, kita susun balik. Jadi kita faham. Kita boleh jarakkan benda tu, and then satu line kita Tulis tak? miss satu line. Tulis balik lah Mariamah semua sekali. tulis balik perkataan Arab tu pun tulis. Sampai habis. Oh iya, bagus. Jadi bila kita tahu falazi, kemudian alfa tu next line, alazi tu next line, jangan campur semua sekali, jadi kita boleh nampak. Yes. Ya Ustaz dengan anak murid Ustaz. Jadi kita nampak baris bawah, Bersungguh. kita tak tulis mula, baris tu kita nampak very clear. Bersungguh cepat pandai. Lambat tu kena buat tu. Kau cepat cepatlah salin je kat kitab tu. Amin ya rabbal alamin. Cepatlah tu. Dia kena belajar semakin pandai lah Mariamah. Kadang-kadang macam nak marah pun ada. Pasal tak dapat. Marah diri sendiri. Marah. Keras betul tak dapat. Macam mana? Okey. Okey. La ukaffiranna. La ukaffiranna. Apa artinya la ukaffiranna? Pasti aku akan hapus kesalahannya. Ukaffiranna. Lamu Qasam. mau ti'atun lil qasami. Mau ti'atun lil qasami. Apa mau ti'atun? Mau ti'atun. Sungguh akan aku hapus. Apa arti mau ti'ah itu di sini? Mau ti'ah itu menduduki. Lil qasam. Lau itu adalah kedudukannya sebagai qasam. Di situ. Kedudukan lah. Atau apa nah? Tugasan dia sebagai lamul qasam. Lamul qasam. Qasam ni demi. Demi, sumpah. Sumpah.
Jadi la di sini datang selepasnya datang selepas la mestilah fi'il mudhari. Nah, itu. Ukaffiranna. Sungguh-sungguh demi Sungguh-sungguh. akan aku hapus. Mesti yang di sini. Ukaffiranna adalah fi'lun mudhari'un mabniyun alal fathi. Mana fathahnya? Ra. Ra ya. Ra itu adalah baris ujung fi'il. Nah, yang belakang tuh dia adalah tambahan. Fi'lun mudhari'un. Nah, ada sabdu tu. Nah ada sabdu itu tambahan. Additional. Bukan huruf taukid. Ya termasuk dia. Taukid. Kan itu tambahan kita, kan? Tambahan. Huruf taukid. Jadi taukid di depan, taukid di belakang. Itu yang depan disebut haraf qasam, yang belakang disebut taukid. Tapi Taukid. la mesti ada na. Kalau la saja sendiri tak boleh, na pun sendiri tak boleh. Itulah. Jadi kaidahnya la campur nun bersabdu baru boleh menjadi taukid. Boleh menjadi taukid itu wajib. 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 Dan di antara keduanya mestilah fi'il mudhari. Kafiro tu mudhari. Kafaro. Kafaro. Di sini ada sabdu. Kafaro yukaffiru. Kafaro. Kafaro yukaffiru. Fa'ala yufa'ilu. Sifir 3. Betul, sifat 3. Kafaro yukaffiru. Fa'ala yufa'ilu. Sifat 3. Zakia mana Zakia? Apa ni? Boleh dengar suara saya sekarang? Boleh. Tak, bila saya tutup mic ni, orang tak boleh dengar suara saya. Macam mana tu? Boleh. Sebab Jadi, bila saya tutup mic, bila saya cakap orang tak dengar. Betul lah. Tak macam ni Puan Zakia. Jadi masa saya menerangkan, tutup mic. Nanti kalau nak tanya baru buka mic. Macam tu. Sebab tadi ada bunyi mainan budak-budak tu. Itulah. Baru faham. Bila nak cakap buka mic. Okey. Bila nak cakap buka mic. Kalau masa saya terangkan, saya syarah, tutup mic macam tu. Itulah kegunaannya kita boleh on off mic tu. Untuk kita soalan aja. Kalau always on, nanti suara yang lain akan bertembung di sini. Faham. Okey, sekarang ni bila kita lakukan sesuatu, bila kita berperang fi sabilillah, bermakna dosa kita yang lalu tu dihapuskan dan kita masuk syurga. Gitu. Ya, betul. Itu janji Allah kepada orang yang berjihad di jalan Allah. Tapi betul-betul kena berjihad, bukan sekedar semata-mata nak apa tak. Itu ya, betul-betul ikhlas di sini. La ukaffiranna anhum. Kafara yukaffiru di sini apa artinya? Bukan kafir ya. Kafara yukaffiru artinya di sini dihapuskan. Jadi bukan kafir saja maknanya. Kafir itu artinya ditutup, tertutup ya. Kafir tutup. Di sini kafara kafir artinya dipadamkan semua, dipadamkan semua.
Kafara yukaffiru. Faham. Tahu ya? Oke. Nun di belakang tuh kafara, maka menjadi ukaffiranna. La ukaffiranna. Nun atau kid. Nunu litaukidi. Untuk taukid. Manakala fa'ilnya mana? Al-fa'ilu dhamirun mustatirun. Taqdiruhu ana. La ukaffiranna. Jadi ada u di depan tuh bukan berarti majhul saja, karena fi'il sifir 3 dimulai dengan kafara yukaffiru. Mudhari'nya memang berbaris depan. Nah, itu. Dan dia adalah domir. Ada domir di situ. Domirnya domir ana. Domir ana. Ana ukaffiru. Ya. Berarti saya Anak Allah. Anak tu Allah, Ustaz. ya, di situ ana itu berarti Allah. Ana Allah. La ukaffiranna. Maka di situ Allah lah yang memadamkan dosa-dosa, menghilangkan dosa-dosanya. Pasti akan aku, di situ aku itu Allah. Allah yang akan menghapus kesalahan-kesalahan. Nun litaukidi al-fa'ilu dhamirun mustaqirun. Wal jumlah fi mahalli raf'in khabar. Dalam jumlah yang sini adalah khabar kepada alladzina. Mana alladzina? Falladzina. Itu di atas tuh mubtada. Wal jumlah latu fi mahalli raf'in khabar. Jumlah dalam keadaan berbaris marfu, dia menjadi khabar. Khabar kepada siapa? Kepada alladzi yang di atas tuh. Falladzina hajaru. Falladzi itu alladzi itu mubtada di situ. Hajaru fi'il madhi. Ukhriju fi'il madhi. Min diarihim jar majrur. Mudhaf ilaih. Wa'udu fi'il madhi. Fi sabili jar majrur. Wa qatalu fi'il madhi. Wa qutilu fi'il madhi. La ukaffiranna anhum. Ya. La ukaffiranna taukid dengan fi'il mudhari. Jumlahnya dari mana? Dari mana? Hajaru sampailah la ukaffiranna. Itu adalah jumlah yang panjang. Dia adalah khabar kepada alladzina. Berapa jumlah kat sini Ustaz? Falazina hajaru. Banyak jumlah? 2 jumlah ke? Satu jumlah secara besarnya adalah satu jumlah, yaitu jumlah ismiyah. ismiyah.
dimulai dengan isim, tetapi dalam jumlah ismiyah itu ada jumlah fi'liyah yang kecil-kecil. Falladzina, lepas itu ditambah dengan hajaru, satu jumlah sendiri. Ukhriju, satu jumlah fi'liyah sendiri. Hajaru, satu jumlah sendiri. Ukhriju min diarihim, satu jumlah sendiri, jumlah fi'liyah. Udu fi sabili, satu jumlah sendiri. Waqatalu, jumlah juga. Qutilu, jumlah juga. Itulah. Jadi banyak jumlah di dalam jumlah yang besar, yaitu yang utama, yaitu jumlah ismiyah. Panjang lagi ni nak menyambung, tak stop lagi ismiyah fallazi tu kan. Panjang ke bawah lagi tu. dalam satu jumlah besar ada jumlah kecil-kecil macam tu. Jumlah kecil-kecil. Dinamakan apa namanya, istilahnya satu alinea, satu paragraf tuh mungkin terdiri daripada jumlah-jumlah kecil, tapi jumlah utama itulah yang di atas tuh, yang di permulaan. Kalau dimulai dengan fi'il, maka otomatis dia akan menjadi jumlah fi'liyah. Kalau dimulai dengan isim, maka dia akan menjadi jumlah ismiyah. Itu. Misalnya Melayu lah Ustaz, kalau bahasa Melayu misalnya ayat dia, saya pergi ke kedai. Saya pergi ke kedai tu saya mubtada kan? Tak, saya ini apa namanya, domir di situ ya, berarti dia jumlah fi'liyah itu. Ayat perbuatan itu. Ayat perbuatan. Jumlah fi'liyah. Dimulai dengan perbuatan. Saya pergi ke kedai yang baru. Berarti jumlah fi'liyah dalamnya ada jumlah ismiyah. Kedai yang baru. Kedai yang baru itu adalah mudhof ilaih. Boleh lagi kedai yang baru dibuka pada 28 hari bulan. Itu jadi panjang tu. Oke. Itu jumlah fi'liyah, ayat perbuatan. Tapi kalau ayat yang apa nama ismiyahnya apa? Ayat benda ya. Yang bermula dengan isim. Mubtada tu. Mubtada, itu yang dimulai dengan mubtada. Contohnya rumah yang tepi jalan itu semalam roboh. Contoh itu berarti jumlah ismiyah karena dimulai daripada rumah. Itu. Bukan perbuatan, berarti ayat benda, ayat pernyataan. Menyatakan. Rumah jadi tepi jalan kepunyaan saudara kita itu masih lagi mubtada. Telah roboh, barulah khabar. Ayat ni menceritakan tentang mereka. Mereka tu siapa Ustaz? Di sini kalau kita tengok ayat tu, orang-orang yang berdoa di atas fastajaba rabbum anni la'udhi'u amala minkum. Orang-orang yang apa nama yang sebelum itu yang berdoa Rabbana innana sami'na munadian. Itu semua para sahabat di sini ya. Para sahabat berdoa. Siapa mereka? Mereka ini orang-orang yang apa? Mengingat Allah. Berarti bukan sahabat saja. Kalau ayat ini kita konteks kepada sekarang, maka boleh juga kita termasuk orang yang berdoa, orang yang mengingat Allah dalam keadaan apapun juga, dalam qu'udan wa junubihim. Itu semua orang-orang tersebut adalah orang-orang yang akan dikabulkan doanya.
Lepas itu yang ayat ini kan yang minggu lepas saya bincangkan, bahasanya ayat ini siapa yang asbab nuzulnya apa? Fastajaba lahum rabbum anni la udhi'u amala minkum min dzakarin wa unsa. Ada sahabat perempuannya itu Ummu Salamah yang bertanya kepada Nabi, adakah perempuan ini sama pahalanya dengan lelaki yang berhijrah? Maka Rasulullah menjawab bahwasanya sama. Itu. Oke, boleh? Boleh. Boleh ya, oke. Anhum. An harfu jar. Hum. Domirun mabniyun ala sukun. An harfu jar. Hum domirun mabniyun ala sukun. Fi mahalli jar. Anhum. Mereka. Anhum ya. Sayyiatihim. Apa sayyiat? Kesalahan-kesalahan. Kesalahan. Jamak. Nah, jamak dari kata Dari kata apa sayyiat? Sayyiatihim. Kesalahan-kesalahan mereka. Kesalahan-kesalahan mereka. Ya. Kesalahan-kesalahan mereka. Sayyiatun. Sayyiatun, sayyiatani, sayyiatun. Kalau satu ada apa? Kalau banyak. Sayyiatihim berarti dia menjadi apa? Maf'ulun bih. Mufradnya apa tuh? Sayyiatun. Sayyi'atun. Pendek mufradnya. Mansubun. Kalau mufrad sayyi'ah. Start mufrad dia. Sayyiatun. Sayyiatun. Kalau yang ni sayyi'at tu. Di sini panjang. Itu tanda ya. untuk jamak taksir. Jamak. Okey. Jamak taksir. Kasratu. Dia bukan ni Ustaz ya. Dia jadi apa tu? Macam mana? Muannas ya. Muannas. Sebab tu ada Sayyiatun. a tu ya. Ada Nak ad. ingat balik. Okey. Sayyiatun. Jamaknya sayyiatun. Muannas sebab ada tun. Ya. Tun. Macam mana? Tun. Ya, Ada betul. alif tak Ustaz? Tak ada. Tak ya. Saya pun lupa. Muannas. Kalau mufradnya jelas nampak muannas. Kalau jamaknya tanda muannasnya adalah apa? Alif dengan taknis tu ya, tak terbuka tu. Sayyiatun.
Yang ini mudah ilai dah Ustaz. Sebab isim melekat dengan domir. Betul. Maka kita sambungkan hum. Hum di situ adalah dhamirun mabniyun ala sukun. Bila ada isim melekat dengan domir, maka dia menjadi apa? Mudhaf ilaih, dhamirun mabniyun ala sukuni. Fi mahalli jarrin mudhafun ilaihi. Di sini hum itu adalah domir yang melekat kepada isim sebelumnya, sayyiatihim, domir mabniun ala sukun, him ya, fi mahalli jar, dalam keadaan dia berbaris bawah, kalau boleh dia menjadi baris bawah, himi, sayyiatihimi, maka dia menjadi mudhafun ilaih ya, mudhafun ilaih. Mudhafnya mana? Sayyiatun. Oke, ada soalan? Ayat dia belum stop lagi kan? Belum. Jumlah masih jumlah ya, ismiyah tadi kan? Masih. Masih. Minggu depan masih lagi tak stop. Masa dah cukup dah Ustaz. Dah cukup? Oke. Kita cukupkan dulu ya. Ya. Sampai wala'udkhilannahum. Sampai sayyiatihim. Oh ya, sayyiatihim. Nanti kita sambung wala'udkhilannahum. Cukuplah murid 3 orang pun boleh dah.